Orang putih mereka faham. Orang Melayu ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tak boleh buat. Hak ni belain sikit dengan di Indonesia. Sebenarnya merdeka kita merdeka palsu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Merdeka kita merdeka palsu. Sepatutnya pada 30 Ogos tu kita bertakbir Allahu Akbar, tapi laungan yang dikumandangkan merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini kita akan reaksi lagi guys, sekalian mengaji bersama ya dengan Syekh Zainul Asri ini daripada channel Perindu Rasulullah. Jadi jangan lupa like, share, komen dan subscribe-nya. Jom kita tengok videonya guys. Ini berkenaan dengan sejarah sebenar daripada bangsa Melayu. Jom kita tengok videonya. Let's go. Bila Islam dah merintah dunia ni dan dipayung Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dengan pemerintahan Osmani di Turki, maka kita ni kerajaan-kerajaan Islam di tanah Melayu ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad berpayung di bawah khilafah Uthmanah tu. Oh. Sehingga bila mana sejak daripada penjajah mula masuk negara kita, iaitu pada tahun runtuhnya khilafah Islamiah Nusantara pada tahun 1511 di tangan Portugis. Sejarah ni tuan-tuan dah diputar beliklah oleh tali barut orang putih. 511 ni sejarah modern Malaysia, kata kita telah didatangi oleh Portugis. Portugislah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang datang menyerang Melaka, dan kita pun sangka Portugis berperang dengan orang Islam, kerajaan Melaka di Melaka. Sebenarnya tuan-tuan, berlaku perang itu di Kuala Kedah. Sebenarnya Melaka datang selepas daripada Kedah. Kedah awal lagi, Kedah tua ni lebih awal lagi. Jadi besarnya kerajaan Kedah ni daripada Melaka, bandar hilir Melaka sampai ke Ulu Melaka. Sepanjang pesisir pantai itu semuanya pelabuhan kita. Bukan setakat tu, sampai dia melengkung sampai ke Aceh belah sana lagi. Besarnya wilayah pemerintahan kerajaan Islam yang dipimpin oleh orang Melayu yang duduk di bawah kedaulatan yang dipayung oleh Quran dan hadis. Portugis sebenarnya tak mudah mereka nak menentang orang Melayu. Orang Melayu ketika tu dah ada senjata yang canggih, termasuk meriam. Di antaranya meriam katak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sejarah yang telah diputar belik ni oleh orang Melayu, tali barut orang putih ni. Tuan-tuan mengatakan perang tu perang Melaka. Sebenarnya perang tu ialah di Kedah. Portugis berperang dengan orang Kedah pada ketika itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan perjuangan ini tuan-tuan sangat hebat, mengorbankan 80,000 orang prajurit Islam. Maka tuan-tuan fahamnya apa? Fahamnya dalam laut tu, darat ni tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, penuh dengan syuhada. Bumi kita ni lah bumi syuhada. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas Portugis perang dengan, bila Portugis gagal untuk mengambil alih ataupun ubah akidah orang Melayu, sedangkan Belanda berjaya mengubah akidah orang Islam di Indonesia. Sampai hari ini fenomena tu berlaku. Saya naik satu teksi, saya tanya soalan Sayyidina Muhammad, abang agama apa? Dia kata Islam. Tapi dia kata dalam keluarganya, adiknya beragama Kristian. Hal ini tak boleh buat di tanah Melayu. Tapi ini berjaya dibuat di Indonesia. Belanda berjaya buat, Portugis tak boleh buat. Akhirnya Portugis masuk ganti Belanda, masuk ganti Portugis. Dan keputusan yang sama, Allahumma salli Muhammad, Belanda pun tak boleh nak ubah akidah orang tanah Melayu. Allahumma salli Muhammad. Dan akhirnya main gilir orang putih. Orang putih mereka faham, orang Melayu ni Allahumma sallallahu sayyidina Muhammad tak boleh buat. Hak ni belain sikit dengan di Indonesia. Maka orang putih buat cara halus. Allahumma sallallahu sayyidina Muhammad, mereka membuat serangan ghazul fikri. Serangan pemikiran. Serang cara senjata, tak lut orang Melayu ni. Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu mereka masuk serangan fikiran. Mereka ramai sekular. Bila ramai sekular, hak ni termakan rupanya. Tapi perjuang-perjuang Islam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, masih terus berjuang dan terus berjuang. Sampai lawan penjajah zaman orang putih ni, saudara Sayyidina Muhammad, Tok Janggut, Datuk Bahaman, pejuang-pejuang Islam, Haji Abdul Rahman Limbung pada ketika itu, mereka perang dengan orang putih, menjulang panji-panji Osmani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila orang putih masuk, mereka bercantum bergabung dengan Siam pula. Siam perut hijau tu. Perang lagi. Maka sejarah peperangan orang Islam di tanah Melayu ni berlarutan begitu panjang. Peperangan dengan penjajahan kafir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Hari ini kita pun tak tahu nak dia apa negara ni. Penin. Sallallahu sayyidina Muhammad membawa satu konsep seolah-olah macam benar tapi tak benar. Dia panggil kalimatu haqqin wa yuradu bihal batil. Kalimat nampak macam benar tapi dimaksudkan di baliknya batil. Rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kena kat kafir rahmatan lil alamin. Kena kat orang Islam tak ada rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya politik negara ni dah tak stabil. Sejak daripada hari itu mula merintah sampai hari ini, kita semua dah rasa kesah. Hai, rasa awak kita buat macam ni, nak tunggu pula 5 tahun lagi. Sebenarnya merdeka kita merdeka palsu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Merdeka kita merdeka palsu. Sepatutnya pada 30 Ogos tu kita bertakbir Allahu Akbar, tapi laungan yang dikumandangkan merdeka. Sebab Kedah Darul Aman ni yang diisytiharkan atas gunung jerai itu pada hari Jumaat ialah selepas menamakan dengan Kedah Darul Aman oleh Sultan Muzaffar Shah I. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang khatib yang pertama pada hari itu ialah Sultan Muzaffar Shah. Imam pertama Syekh Abdul Al-Kumari, Maulana Hamid Muhammad. Selepas mengisytiharkan tu ialah Allahu Akbar 3 kali. Tiba-tiba ganti Allahu Akbar dengan merdeka. Inilah slogan sekular. Allah hilang. No, Allah hilang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, ini giliran kebenaran akan datang. Kebenaran nak main. Faiza ja'al haq wa zahaqal batil. Bila main benar, batil akan hilang, insya-Allah. Ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan selesai videonya guys. Dan itulah tadi ya, saya kaget juga kenapa istilahnya Syekh Zainul Asri juga menjelaskan tadi bagaimana istilahnya kemerdekaan ke Malaysia itu sendiri guys ya. Kemerdekaan negara Malaysia itu, yang sebenarnya sejarahnya itu tidak benar. Kalau kata-katanya adalah merdeka, ya. Yang benar adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu yang benar. Jadi kemerdekaan palsu ya, bisa dikatakan seperti itu. Jadi sejarahnya sudah diombang-ambingkan seperti itu guys ya. Nah, kita akan baca komentar-komentar di sini. Semoga Allah Subhanahu wa taala karuniakan pemimpin dan kerajaan yang diridai Allah Subhanahu wa taala suatu hari nanti di bumi Malaysia ini. Amin ya rabbal alamin. Dan di sini juga ada Dato' Onn Jaafar ya, yang layak untuk dapat gelar Bapak Kemerdekaan. Tunku adalah pengkhianat disebabkan kepentingan kekuasaan asing. Anak bangsawan hari ini terpinggir, tapi sayang masih ada yang tidak sedar akan kebohongan mereka. Dato' Onn Jaafar banyak memberi pesan kepada umat Melayu, dan pesanan terakhir beliau sebelum meninggal adalah umat Melayu jangan sembah siapa-siapa melainkan Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, bagusnya guru. Kami bangga sangat-sangat dapat guru macam Nusantara. Dahsyat perjuangan umat Muhammad bin Abdillah. Alhamdulillah, terbaik Ustaz. Semoga melindungi negara Malaysia dengan orang-orang kafir insya Allah ya. Kita umat Islam Malaysia tertipu rupanya. Mengapalah generasi dulu yang kuat berpegang pada Al-Quran dan As-Sunnah boleh termakan dengan corak sekuler. Dah cukup cantik dan indah kalimat Allahu Akbar dalam mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang ampunya Malaysia, khasnya alam semesta, sewenang-wenang ditukar kepada merdeka. Leslie, sampai sekarang kita tak merdeka malah. Politik bercelaru dan berkecambuk, dan orang kafirun pula selalu bersuara lantang seolah-olah nak jajah kita, hingga mereka terlupa dan buat-buat lupa mereka pendatang dah berani kurang ajar dan biadab. Oke, banyak sekali komentarnya di sini guys. Kita kena bersatu. Islam memerintah. Umur panjang dapat lihat dunia diperintah oleh orang Melayu. Amin ya kan. Termasuk Ustaz Zainul Asri ini, Maulana Hamid Sri Petaling pun bagi tahu benda yang sama, bahwa sejarah tanah Melayu ia telah diubah. Oh, jadi Ustadz Zainul Asri ini menyampaikan, dan juga ada nih guys, Maulana Hamid Sri Petaling ya. Baginda juga bagi tahu ya kan. Nah, Masya Allah. Ustadz Sidek pun cakap ya, yang sejarah telah diputar belitkan, yang mana British datang sini mana ada niat mahu beli rempah kari guys ya. Rempah kari itu ini sengaja oleh British, di mana reti makan kari. Oh iya betul lah, mana ada. Orang putih datang ke tanah Melayu ini semata-mata ingin membalas dendam dalam kekalahan kepada mereka pada perang salib. Oh, macam tu. Portugis dan Belanda tidak boleh tukar akidah orang-orang Melayu. Bagus guys ya. Jadi memang kekuatan orang-orang Melayu ya, keren banget ya. Di Indonesia juga kalau Melayu tetap kental ya guys ya, kental banget gitu. Masya Allah, Islamnya itu kental banget kalau Melayu. Allahu Akbar. Sedangkan di Indonesia kata Ustadz Syekh Zainul Asri itu sudah terjerumus, bukan terjerumus sih, termakan oleh apa ya, brainwash ya kan, pencucian otak daripada orang-orang Belanda, sehingga di Indonesia itu juga bapaknya Islam, anaknya ada yang beda gitu kan, terus Kristen dan lain sebagainya, atau orang Islam menikah dengan orang Kristen seperti itu guys. Nggak ngerti juga sih, aduh ya, gitulah yang ada sekarang gitu kan. Tapi insya Allah Islam tetap bersatu. Kita yakin bahwasannya kebangkitan Islam ya di akhir zaman pasti akan berjaya. Allahu Akbar. Oke guys, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jazakumullah Syekh Zainul Asri. Semoga sehat selalu ya teman-teman sekalian. Mari kita kirimkan doa kepada Syekh Zainul Asri supaya diberikan panjang umur, sehat selalu ya, dan juga istilahnya bahagia dunia dan juga akhirat, dan semoga kita dipertemukan kelak di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.